Halo, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baik, kita akan teruskan dengan perbincangan soalan counter control muka surat 47, muka surat 47, soalan K. Okey, kita sama-sama lihat ya. Given a list of daily average temperature for a certain numbers of days. Diberi beberapa senarai suhu purata bagi beberapa hari, kemudian diminta kita untuk mengira total temperature untuk beberapa hari tersebut. Dan di sini cuba tengok betul-betul, the first input is the numbers of day. Maka maksudnya dekat sini kita nak mengira purata, kita nak kira hasil tambah ataupun total temperature. Okey, menerusi beberapa purata suhu bagi setiap hari. Dan hari di sini tidak dinyatakan, di mana hari itu adalah bergantung pada apa yang kita input. Bermaksud di sini dalam soalan ini, counter control di sini dia tak tetapkan berapa kali dia nak diulang dan berapa kali ia akan diulang ataupun beberapa kali temperature itu akan dimasukkan adalah bergantung kepada jumlah hari yang kita masukkan di peringkat awal. So, maka apakah dia punya input? Okey, inputnya di sini ada dua. Okey. Baik, input yang pertama adalah days. Okay, days adalah jumlah hari ataupun hari yang akan kita gunakan sebagai nilai ataupun sebagai nilai untuk pengulangan ataupun jumlah pengulangan yang akan dibuat. Kalau katakan user input 10, maka ulangannya adalah untuk 10 hari lah. Maksudnya untuk 10 suhu lah. Kalau ulangannya, kalau katakan days-nya adalah 30, maka temperature tu adalah, average temperature adalah untuk 30 kali suhu itu yang akan dimasukkan untuk dikira sebagai total. So, days dan satu lagi input adalah temperature itu sendiri dan saya ringkas dia sebagai temp. Begitu ya. Input ada dua, days dan temperature. Alright. So, apakah outputnya? Okay, outputnya di sini jelas dia kata kita nak calculate total temperature, maka outputnya adalah total lah. Total, saya gunakan total temp. Total temp ataupun nak buat nama penuh total temperature pun boleh juga. Tidak menjadi masalah. So, apakah prosesnya di sini? Okey, soalan ini adalah soalan berkenaan dengan kita akan input temperature itu untuk beberapa hari. Cuma berapa kali temperature itu akan dimasukkan oleh user adalah bergantung kepada number of days yang kita masukkan sebagai input yang pertama. So, kita akan buat proses ini masih lagi repeat. Kita nak repeat sebab kita nak cari total kan. Kita akan repeat, calculate total. Okay, repeat, calculate total. Okay, satu. Based on temp. Okay, based on temp for berapa kali? For days time. Okay, kita kata for days time. Kenapa saya kata days time? Sebab ia akan bergantung pada hari yang kita inputkan sebagai input yang pertama. Macam saya kata tadi, kalau 10, days ni kita input 10, maka dia akan urang sebanyak 10 lah. Days, days. Kalau days ini adalah 20, maka 20 lah. Kalau days ni ada 30, maka akan kita repeat calculator itu untuk 30 hari. Okay, saya harap anda semua jelas untuk repetition yang jadi begini ya. Kemudian kita akan mulakan dengan start. Okey, macam biasalah untuk pseudocode. Pseudocode buatkan dia punya rangka pseudocode start and stop. So, kita akan buat read. Kita akan buat input yang pertama. Read days. Kita akan buat read days terlebih dahulu. Cukup. Read days saja. Read days dulu. Kemudian, di bawah ni baru kita akan buat pengulangan. Repeat. While. Okay, repeat. Okay, while. Oh, so kita ada read days. Ini control, sorry. Read day. Ni kita akan ada bill sama dengan 1. Sama juga sebab control bill sama dengan bill sama dengan 1. Kemudian kita read days. Repeat while bill kurang atau sama dengan days. Okay, jadi days ni ambil daripada mana? Days ni diambil daripada input yang di atas ini. Maksudnya kalau bill sama dengan 1, selagi mana 1 kurang sama dengan day. Kemudian akan naiklah 2 kurang sama dengan berapa hari. Katakan read day ni 10, maka ulangannya adalah 10. Kalau read day ni 30, ulangannya adalah 30. Jadi mendapatilah apa yang diminta oleh soalan.
Jadi kita dah buat repeat. Macam biasa, kita buatkan rangka repetition and repeat. Jangan lupa ya. Bila ada repeat and repeat. Bila ada start, mesti ada stop. Bila ada if, mesti ada and if. Okay, we must put that. Alright. So, repeat while B kurang sama dengan D. Dan di dalam ini, macam biasa, bila kita nak kira total, proses untuk pengiraan total mesti berlaku di dalam repetition. Maka di sini kita akan buat read yang seterusnya dipanggil read temperature. Ataupun saya sebut sebagai read temp. Kemudian, kita nak kira total lah. Lupa. Kita nak buat total sama dengan kosong kat atas ni dulu. Atas ni dulu. Dan kita akan buat total temp lah. Saya gunakan total temp. Okey, sekejap Total temp. Okey, kita buat total temp. Total temp sama dengan kosong. Okey, sebab kita nak accumulatekan dia. Jadi kita akan buat total temp sama dengan total temp tambah temp. Okey. Alright. Dan di bawah ini untuk dia punya updating kita akan buat bill sama dengan bill tambah 1. Maka dia akan berulang dan dia akan buat ulangan based on days yang kita masukkan di peringkat awal. Dan apabila dia false, maka kita akan print. Sebab kita nak print dia punya total temp. Okey, kita akan print apa yang kita nak print kat sini. Okey, sebut ramai-ramai. Kita nak print total temp daripada hasil pengiraan di dalam repetition ini. Okey, jelas ya. Bezanya kat sini adalah kita ada read days dan days. Ini je bezanya. Kalau tuan-tuan, anak-anak semua nampak, bezanya ada di sini. Read days dengan days ini. Di mana pengulangan itu adalah bergantung pada apa yang kita input di peringkat awal. Yang lain tu sama seperti soalan-soalan sebelum ni untuk accumulation dan juga untuk setting untuk ICU, initialization, condition dan updating di dalam counter control. Ini saja beza yang saya tandakan dengan merah ni. So, mari kita sama-sama buat dia punya pseudocode. Pseudocode pula. Dia punya flowchart. Kita mulakan dengan start. Okay, biasa kita mulakan dengan start. Okay, mulakan dengan start. Pergi ke bawah. Okay, kita buat bill sama dengan 1 dulu. Kemudian kita buat total temp. Total temp dulu. Total temp sama dengan kosong. Okay. Alright. Ia adalah kotak apa ni? Kotak rectangle ya. Sebab proses. Kemudian, barulah kita buat read days kat sini. Read days. Okay, read days. Okay, sebelum repetition. Sebab ulangan tu akan bergantung pada days yang kita masukkan. Dan kita pergi ke bawah. Di sini kita akan buat while. Kita akan buat while bill kurang atau sama dengan days. Okay, kita buat dia punya diamond. Biasa diamond mesti ada force di sebelah sini, true di bawah untuk memudahkannya. Dua-dua force pula. Hal. Okey, kita buat true di bawah. Kemudian di sini kita akan buat read. Okey, kita akan buat read temp. Biasa read temp adalah kotak parallelogram, read temp. Kemudian kita pergi ke bawah, kita akan buat total. Okey, total temp sama dengan total temp. Okey, ditambahkan dengan temp. Ditambahkan dengan temp di sini. Okey, tambahkan dengan temp. Okey, tambah ini. Total temp tambahkan dengan temp. Okey, kotaknya adalah kotak rectangle. Okey, total temp. Kemudian total temp. Kemudian kat sini. Okey, bawah ni lagi. Okey, bawah ni kita akan buat bill sama dengan bill tambah 1. Okey, buatkan dia punya kotak rectangle. Dan macam biasa, dia akan naik ke atas sini lah. Okey, dia akan naik ke atas sini. Dia akan ulang. Dan total temp, selagi mana days ikut pada jumlah days yang kita input kat sini. Seterusnya, dia akan print lah. Selepas dia false, dia akan print total temp. Okey, dia akan print total temp.
Okey, print total temp. Oh, sorry. Kotak parallelogram, jangan lupa. Print. Okey, print total temp dan seterusnya. Dia akan pergi pada stop. Okey. Itu sahaja daripada saya. Terima kasih. Kita jumpa dengan soalan yang seterusnya.